Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya Cikgu Mirani binti Salimin dan Cikgu Wan Izzuatun telah menghasilkan perbincangan dalam tajuk kritikan sastra berdasarkan cerpen Air Mata Dalam. Kami akan membincangkan aspek saranan iaitu terhadap watak dan perwatakan di dalam cerpen tersebut. Baik, watak yang kami pilih yang pertama ialah watak Faizah. Berdasarkan cerpen Air Mata Dalam ini, watak Faizah ialah menantu kepada Pak Yasuk. Faizah sebagai menantu Pak Yasuk telah mengeluarkan kata-kata yang menghina hati Pak Yasuk. Pak Yasuk merasakan sepanjang kehidupannya itulah sepanjang kehidupannya sebagai dalang wayang kulit itulah penghinaan yang paling hina pernah diterimanya. Berdasarkan peristiwa ini, Faizah sebagai menantu sepatutnya menegur dengan cara yang lebih berhemah terhadap Pak Yasuk tentang kejayaannya supaya tidak mengiris perasaan bapa mentuanya itu. Baik, berdasarkan cerpen ini, watak kedua ialah watak Nora. Berdasarkan watak Nora ini, kita sepatutnya mencontohi watak beliau yang mempunyai keinginan yang tinggi untuk belajar dan mendalami ilmu pedalangan bagi meneruskan usaha-usaha Pak Yasuk dalam mengekalkan warisan tradisi ilmu pendalangan agar tidak ditelan zaman. Baik, seterusnya ialah watak Pak Yasuk sendiri. Sebagai watak utama dalam cerpen ini, Pak Yasuk mempunyai nilai murni yang sangat baik iaitu nilai kemaafan. Walaupun Pak Yasuk telah terhiris perasaannya dengan teguran menantunya Faizah, namun demikian Pak Yasuk akan pergi ke rumah menantunya apabila perasaan marahnya telah reda. Berdasarkan perwatakan Pak Yasuk ini, kita sewajarnya mencontohi sikap beliau yang mempunyai sifat pemaaf dan tidak menyimpan perasaan marah tersebut secara berpanjangan. Okey, dan berdasarkan ketiga-tiga watak tersebut, kita boleh mencontohi nilai-nilai yang baik daripada watak-watak Nora dan Pak Yasuk, dan sewajarnya sikap yang negatif seperti watak Faizah wajar di disarankan supaya menegur seseorang melalui perbuatan atau kata-kata dengan cara yang lebih berhemah. Sekian, terima kasih pembentangan daripada kami. Assalamualaikum.